Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم يا فتاح، اللهم يا عليم، اللهم يا خبير، اللهم يا مبدي، اللهم يا معيد. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menganugerah segala macam bentuk yang kita miliki dalam kehidupan kita ini adalah anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh itu kita sedar betul akan nikmat Allah dan kurniaan Allah ini, maka kita akan hiasi diri kita dan hati kita dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan syukur tersebut sesuai dengan janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akan tambahkan, gandakan lagi nikmat-nikmat, rahmat-rahmat tersebut sehingga kita, tuan-tuan dan kasih sekalian, boleh melalui kehidupan ini dengan sempurna dan baiknya sesuai dengan doa kita, hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah, itu bahagia di dunia dan juga bahagia di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Tidak lupa kita menyampaikan salawat dan salam kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang menjadi teladan kita dalam segala hal dan juga adalah sebagai ikutan kita yang perlu kita ikuti dan akan selalu kita berpandukan kepada petunjuk-petunjuk dan hidayah daripada beliau. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, semalam kita telah membincangkan tentang motivasi keempat daripada yang kita boleh gali daripada Al-Fatihah, iaitu adalah motivasi Maliki Yaumiddin, iaitu bermakna adalah destinasi yang jelas yang akan kita tuju, iaitu motivasi yang terdapat pada hari pembalasan. Jadi tuan-tuan dan kasih sekalian, bagi kita yang faham ini jelas betul bagi kita. Mana 17 kali Allah selalu tunjukkan kepada kita, kamu akan sampai ke sini, kamu akan sampai ke sini, kamu akan sampai ke sini. Ya? Seolah-olah tuan-tuan dan kasih sekalian, kalau kita dari kecil tuan-tuan dan kasih diajak, kamu nanti akan belajar di sini, kamu akan belajar di sini, kamu akan belajar di sini. Mak akan hantar kamu di sini, mak akan hantar kamu di sini, tuan-tuan. Itu sudah menjadi apa nama dia tu? Sesuatu yang akan set minda kita, tuan-tuan sekalian. Yang mana satu hari kita akan teringat itu dan kita akan capai itu. Kita akan sampai di sana. So tuan-tuan yang kasih sekalian, hal ini pernah berlaku kepada Muhammad Al-Fatih. Muhammad Al-Fatih, tuan-tuan buka, tahu siapa dia Muhammad Al-Fatih? Dia adalah salah satu daripada Khalifah Bani Utsmaniyah yang berpusat di Istanbul ataupun di Turki, tuan-tuan yang kasih sekalian.
Yang mana tuan-tuan kasih sekalian, Muhammad Al-Fatih ini ya selalu dididik oleh gurunya, syekh yang mendidiknya, yang disuruh oleh ayahnya, menyatakan selalu hadis Nabi bahawa bumi Konstantinopel ini akan ditaklukkan oleh seorang lelaki, dan lelaki itu adalah sebaik-baik orang, pasukannya adalah sehebat-hebat pasukan. Dan hadis itu tuan-tuan selalu dibacakan kepada Muhammad Al-Fatih ini. Dibacakan selalu tuan-tuan. Sehingga dalam jiwa Muhammad Al-Fatih ini membara nak mewujudkan dan merealisasikan apa yang ada dalam hadis tersebut. Dan dia merasa dialah orang yang akan membebaskan Konstantinopel tersebut. Dibacakan selalu, guru dia sebutkan tuan-tuan. Itulah rahsianya, umur 18 tahun tuan-tuan. Dia yang pimpin pasukan tersebut dan taklukkan Konstantinopel. Beratus tahun sebelum itu, sahabat, mulai dari zaman sahabat tuan-tuan sampailah kepada zaman selanjutnya Bani Umayyah, Bani Abbasiyah, semua bani-bani yang banyaklah berusaha untuk menaklukkan kota Konstantinopel tersebut. Tapi tuan-tuan, semua tidak berdaya. Memang kedudukan kota Konstantinopel tersebut tuan-tuan, iaitu benteng tersebut, memang susah orang akan menaklukkan dia. Kedudukannya sangat strategi, dan memang susahlah. Kalau orang kata tuan-tuan, kalau tak ada semangat yang ditanamkan dari kecil tersebut tuan-tuan, semangat berkobar-kobar, yang satu keyakinan Allah akan menolong, akan membantu dia tuan-tuan, tak ada usaha tersebut, dan kita akan susahlah, tak boleh lah, susahlah, dia akan selalu. Tapi tuan-tuan dikasih sayang, Muhammad Al-Fatih ini dididik oleh guru dia, dan disokong oleh bapa dia juga, iaitu seorang khalifah juga pada waktu itu, bahwasanya kamu insya-Allah dan Rasulullah sudah meramalkan, pasti boleh. Kalau memang Rasulullah dah sebut, dia kata pasti boleh. Tak ada yang namanya tak boleh. Maka ini ditanamkan, selalu disebutkan, dibacakan. Inilah tuan-tuan, umur 18 tahun tuan-tuan, dia memimpin pasukan Khalifah Uthmaniyah pada waktu itu semua, dan dia berjaya menaklukkan. Dan dalam sejarah tuan-tuan, Al-Fatih adalah khalifah sebaik-baik khalifah Bani Uthmaniyah. Bahkan dikatakan tuan-tuan, dia digandengkan. Kalau kita pada zaman khalifah selepas Nabi, Khalifah Rashidin, ada 4 orang. Pada zaman Bani Abbasiyah kita ada Bani Umayyah, kita ada Umar bin Abdul Aziz. Maka yang ke-6 dia, itu tuan-tuan yang kasih sekalian, adalah Muhammad Al-Fatih. Dan dia akan digandengkan nanti tuan-tuan sama dengan Al-Mahdi nanti. Kita akan dimajukan lagi nanti, sesuai dengan, kalau ikut hadis Nabi jalan, kita nak ambil ni, memang bumi atau dunia ini akan sejahtera nanti di bawah satu tangan nama dia, Imam Al-Mahdi nama dia. Dan tuan-tuan dikasih sekalian, satu lagi adalah Isa Al-Masih selepas dia. Cuma kita tak cerita masa depan tu, kadang-kadang masa depan ini tuan-tuan terlalu complicated nak dijangkaitkan. So kita ambil sejarah daripada iaitu Muhammad Al-Fatih yang dah jelas. So, apa yang saya nak ambil daripada sejarah tersebut adalah ketika dari kecil tersebut sudah selalu disebutkan, apa, kamu akan taklukkan. Semangat ini kau membara. Dan ini jugalah sepatutnya tuan, ketika Allah sebut kepada kita, Maliki Yaumiddin. Kamu akan berada di pada hari
kamu akan berada di hari pembalasan nanti. Kamu akan berada di hari pembalasan nanti. Disebut kita destinasi kita tersebut. Semestinya tuan-tuan membara dalam diri kita ini semangat bagaimana nak menjadikan apa? Malik Yaumiddin tersebut, hari pembalasan itu adalah the best day in our life. Itu yang kita doakan tuan-tuan kasih sekalian dalam doa. Kalau tuan-tuan di antara bentuk doa yang selalu kita baca tuan-tuan kasih, Allahumma ja'al khaira umurina akhirah. Ya Allah, jadikan sebaik-baik umur aku adalah yang akhir dia. Wa khaira a'malina khawatimah, dan sebaik-baik amal kami adalah yang ujung dia. Yang ujung. Wa khaira ayyamina yawma nalqaka fih. Doa khatam Quran ada tu. Dan sebaik-baik hari kami adalah hari kami bertemu denganmu ya Allah. Apakah yang dimaksudkan dengan hari bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala? Itu hari pada malam mahsyar tersebut. Itu hari yang ditunggu-tunggu oleh orang yang rajin menyebut Malik Yaumiddin ini. Ditunggu tu. Memang tuan-tuan kasih sekalian, ya, menunggu-nunggu tersebut. Maka dalam surah rasa dekat Darul Ta'lim saya sempat mengajar baru-baru di tempat itu surah Al-Haqqah. Surah Al-Haqqah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwa ada di antara manusia utiya kitabahu biyamini, diberikan kitabnya itu dari sebelah kanan dia. Maka ketika dapat kitab dari sebelah kanan tuan-tuan, apa yang akan dia lakukan tuan-tuan? Dikasihkan. Dia akan fayaqulu ha umqra'u kitabya. Itu apa maksudnya itu? Tengok ni, ini catatan amal aku. Ini yang dapat kitab dari sebelah kanan. Tengok kitab aku ni, buku report aku ni. Tengok. Maka dia seronok nak tengokkan, nak bagi orang pada baca apa yang ada dalam buku dia tersebut, lihat apa yang ada dalam buku tersebut. Itu dia digembira dengan hasil tersebut. Dan ketika dia gembira dengan hasil, apa sebabnya dia sebut oleh ayat itu? Inni zanantu anni mulaqin hisabiyah. Inni zanantu anni mulaqin hisabiyah. Inni zanantu anni mulaqin hisabiyah. Apa dia kata? Sebab apa aku dapatkan kitab dengan result yang bagus ini, dengan keputusan cemerlang ini? Sebab apa dia? Inni zanantu, aku dah yakin bahawa aku akan anni mulakin hisabi, aku akan bertemu dengan hari aku dihisab ni. Aku dah tahu bahawa ada peperiksaan ni. Aku akan dah tahu bahawa ada nanti proses pemberian kita. Aku dah yakin tu. So aku dah siap-siapkan dari awal dah. Lebih kurang tuan-tuan dia kasih sekalian, dia tahu apa orang itu tarikh periksa bila tuan-tuan, dan dia bersedialah untuk menghadapi dari peperiksaan tersebut. Ini dia kata inni zanantu mulakin hisabi. Sebab apa? Aku yakin betul aku akan berjumpa tu. Dan keyakinan itu dari mana dia dapat? Ni dari ungkapan ayat ni selalu Maliki Yaumiddin, Maliki Yaumiddin, hari pembalasan, hari pembalasan. Ya, semua amalan aku, semua apa yang aku buat ni adalah Allah akan balas semua ni. So, melekat betul dalam minda dia tu, dalam hati dia tu, tertanam bahawa setiap apa yang dilakukan, setiap amal yang dikerjakan Tuhan akan berhadapan dengan perhitungan nanti. Surah Al-Haqqah ayat berapa? 20. Ayat 20. Dan selanjutnya tuan-tuan itu mendedahkan pada kita. Imulakin hisabiyah. Lepas tu lagi, fahuwa fi 'ishatir radiyah. Maka dia akan berada dalam kehidupan yang diredai.
kulu fi jannatin 'aliyah, di syurga yang tinggi. Lepas tu kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah, makan, minumlah, ini semua hasil daripada jerih payah kamu pada waktu kamu di dunia. Itu kata Allah. So apa yang kita dapatkan di akhirat nanti tuan-tuan, hasil jerih payah kita di sini, usaha kita untuk bercocok tanam, dan nanti kita tinggal mengawal hasilnya saja lagi, menuai hasilnya saja lagi. Dan orang-orang yang mendapat kitab di sebelah kanan ini yakin betul tu, ini zanantu anni mulaqin hisabiyah, percaya betul, percaya betul, yakin betul, selalu ingat bagi dia. Maka semua yang dilakukan kepada kasih sekarang atas perhitungan untuk akhirat tadi tu, atas perhitungan yang dia nak tuai nanti di akhirat. Kalaupun dia tak dapat hasil di dunia ini, tuan-tuan, tidak berapa memberasakan. Tetapi apa dia? Tak apa, hasil yang pasti memberasakan adalah di akhirat. Oleh itu tuan-tuan dikasih sekalian, saya rasa tuan-tuan saya dah terangkan bahawa ketika kita ada apa tu, destinasi yang jelas tu, kita ada visi, misi dan tindakan, tuan-tuan. Dan kita kena faham dunia ni dengan baik. Saya kata tu sebelum itu, tuan-tuan. Tapi sayang itulah tuan-tuan, biasanya memang tuan-tuan, kalau kita ada cinta pada 5 perkara tuan-tuan, kita akan lupa. Kalaupun tak lupa tuan-tuan, lalailah dengan 5 perkara yang lain. Ini dalam sebuah riwayat tuan-tuan dikasih sekalian, akan datang kepada umat ini suatu zaman ketika mereka cinta kepada 5 perkara, mereka akan lupa kepada 5 perkara. Apakah itu? Ketika mereka cintakan dunia, otomatik lupa akhirat. Kalaupun tak benar, lalailah, legalah. Maka untuk hadapi dunia ni apa dia? Kita kena ambil dia berpada-pada. Kita berusaha tuan-puan, sedaya upaya kita, sesungguh-sungguhnya tuan-puan. Tetapi sekali lagi tuan-puan, kita kena ada memilih-milih dia tu. Mana yang boleh membawa kebaikan kepada akhirat aku, apa ambil. Mana yang akan memudaratkan akhirat aku, ambil, letak tepi. Tak apalah, tak dapat pun tak kisah. Nanti kita akan dapatkan habuan yang lebih lagi. Ingat konsep tuan-puan, yang kita terangkan sebelumnya adalah kesenangan yang tertunda. Budak yang dibagi marshmallow. Allah sedang praktis kepada kita perkara tu tahu. So Ustaz, kita ni budak-budak lah Ustaz, lebih kurang. Kita ni kadang-kadang perlu jadi budak-budak juga tuan. Diumpat. So oleh itu tuan-tuan dikasih sekalian, dunia bukan untuk dicintai. Dunia hanya untuk kita gunakan. Ingat. Cinta mana tuan-tuan letak dekat hati? Tak, jangan letak di hati. Cuma dia sekadar mana yang boleh menyenangkan aku, ambillah, letak, lepaskan. Janganlah apa namanya itu, berkeras hati nak mendapatkannya. Jadi sebab apa? Ketika kita tak mengutamakan dunia tuan-puan, maka akan terlalai kita daripada akhirat. Akhirat inilah yang perlu kita cintai tuan-puan, yang ada di hati kita. Itulah yang ditanamkan oleh Allah pada ayat kita itu, Maliki Yaumiddin tadi itu, supaya dia ada dalam hati kita, tersemak dalam hati kita. Hari pembalasan, segala sesuatu tuan-puan kita ukur dengan hari pembalasan itu. Maka dalam satu ceramah saya katakan tuan-puan dikasih sekalian, seolah-olah dengan cara ni tuan-puan dikasih sekalian, kita visualize ni apa? Kita gambarkan diri kita di akhirat tadi itu, lalu dengan gambaran di akhirat itu kita tengok dunia ni. Apa tu? Boleh kita nampakkan ni tuan-puan
Kita memang ini di dunia tuan-tuan, dunia akhirat. Tuan-tuan kasih sekalian, depan kita ni laluan kita, kalau ikut yang diajarkan oleh Allah, tuan-tuan kasih sekalian, pandangan kita sebagai manusia kena terus kat sini. Wujud diri kita kat sini ni akan sentiasa kita bawakan. Jadi apa kita? Dalam ilmu NLP tuan-tuan, saya pernah belajar benda ni. Salah satu cara nak memotivasi diri kita, tuan-tuan, kita letak diri kita pada kedudukan orang berjaya tadi tu. Gambarkan diri kita jadi orang berjaya. Dalam ilmu hipnoterapi, tuan-tuan, hipnoterapi. Disuruh kita membayangkan bahawasanya kedudukan diri kita adalah kedudukan orang macam tuan-tuan. Tuan-tuan jenis orang yang takut berdiri di hadapan orang, kan? Public speaking. Mesti orang kan pendeta tuan-tuan tengok baju tu bawah. Tuan-tuan kan ada. So tuan-tuan, bagaimana nak hilangkan rasa takut tadi, tuan-tuan? Dia kena rajin membayangkan diri dia tu macam seorang speaker yang berjaya. Letakkan, selalu bayangkan dia speaker berjaya. Sehingga apa dia? Ketika dia tampil tersebut, tuan-tuan, nilai-nilai speaker berjaya tersebut sudah ada pada diri dia. Tertanam pada diri. Hilang rasa. Masalahnya, tuan-puan, orang ketika datang ke depan, tuan-puan, dia tak terbayang nak buat apa. Tak ada contoh, tak ada gambaran macam mana. Sehingga tuan-puan dikasih, ketika ada di hadapan tersebut, aku nak cakap, ayat tak keluar. Sebenarnya ada banyak perkara nak diberitahu ni, tapi apa dia? Salah contoh. So tuan-puan dikasih, dia kata tuan-puan dikasih, salah satunya adalah iaitu gambarkan diri kita macam orang berjaya. Saya rasa tuan-puan dikasih sekalian, ayat kita selepas ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim, the same thing Allah nak bagi kita sebenarnya. Bagi diri kita di antara orang an'amta 'alaihim, orang-orang yang dapat nikmat. Put yourself to be, kasih tu. Ini tuan-puan, orang yang jadi pada masyarakat ni nanti adalah orang yang dapat nikmat ni bagi diri kita. Jangan tuan-puan bayar di antara orang yang muka masam tu. Masam lah jadi dia. Tu. Letak diri kita adalah di antara orang yang dapat kereta Ferrari tadi tu, Lamborghini tadi tu, dan dihiasi dengan pakaian-pakaian megah tadi tu. Terbayang bagi kita. Dan kita semangat nak capai, dan kita berusaha untuk melakukan amalan orang yang dapatkan perkara tersebut. Masalah tu yang terfikir bagi kita adalah sebaliknya. Keamalan kita tak jelas. Dan tuan-puan takut akhirat, tuan-puan takut negatif. Kalau tuan-puan letak kedudukan macam itu, takut akhirat dan takut positif. Takut yang mendorong kita untuk buat amal kebaikan. Ini yang khauf sebenarnya, takut sebenarnya. Oleh itu tuan-puan, ketika tuan-puan sudah memposisikan diri tuan-puan adalah orang yang berjaya di akhirat, tuan-puan lihat dunia ini adalah dengan cara orang berjaya. Dan tuan-puan dikasih sekalian, cara orang berjaya melihat sesuatu, tuan-puan, akan berbeza dengan cara orang biasa. Memang beza. Biasanya. Iyalah. Tahu macam mana dalam orang ceramah,
gambar dan tiga hari tadi. Iya betul. Apa yang makan dapat tapi yang makan hanya tiga. Iya. Kita tak kalah. Nah sekarang. Nah, yang bukan kita tahu lah kan. Masalahnya. Jadi macam mana kita nak kari pindah. Baik tuan, saya boleh menjawab tuan. Tuan dikasih sekalian, minta maaf. Tak apa, it's okay. Okay, tuan dikasih sekalian, ketika kita mempunyai, ya, ketika kita mempunyai gambaran yang jelas tadi tuan, kita kena tuan iringi apa dia? Kata-kata kita. Ini adalah ketika kita mempunyai keyakinan atau kepercayaan adalah ini memang dalam hati, dalam minda kita, minda ataupun hati kita lah. Tuan ada dalam minda atau hati kita. Semestinya tuan yang kasih sekalian, yang ini ni kita akan perlu pertama adalah katakan. Ya. You are what you think, what you say, what you do. Keluar kampung saya cakap. Ada yang tak faham kan? Saya tolong terjemahkan. Pertama adalah what you feel lah. Itu apa awak rasa. We are what we feel lah. Dia perasaan. Dia memang bermula tu. Ya. Dia adalah bermula dari apa yang kita rasa. Ketika kita sudah rasa tu, apa yang mesti kita lakukan sebenarnya kena kata-kata. Kita kena sebut dia. Maka sebut dia apa? Ini doa sebenarnya. Tuhan berkata-kata, berkata-katalah cara berkata orang berjaya ni. Berkata orang berjaya macam mana tuan dikasih sekalian? Ya, saya nak tanya tuan, orang yang akan dapat ini ni, adakah dia akan mengumpat? Dia akan memfitnah? Dia akan bertengkar? Dia akan bergaduh? Automatik tuan-tuan di antara yang akan kita jaga tuan-tuan dikasih sekalian, ya, kalau memang betul lah ya, kita kena komplitkan ya keyakinan atau kepercayaan dalam hati kita itu kena follow dengan kata-kata. Apa yang kita kata? Ya. So apabila apa yang kita katakan tersebut tuan-tuan melambangkan apa dah? Yang beramai orang tuan-tuan dikasih yang selalu dikenakan oleh Allah adalah apabila hati dia kata macam ni tapi yang dia sebut lain. Munafik. Kalaupun tak munafik lengkap, tuan-tuan munafik separuh boleh lah. Kita buat masalahnya kita macam mana? Ya. So tuan-tuan dikasih sekalian, ketika kata-kata apa yang perlu kita iringkan tuan-tuan? You are what you say tadi and what you feel dan tadi rasa dan apa lagi? What you do. Itu buat. Action. So inilah kata Imam Al-Ghazali nama dia iman lagi. Inilah yang nama dia iman. Al-iman tasdiqu bil qalbi wa iqraru bil lisan wal a'malu bil jawarih. Dia kata iman itu apa dia? Hati membenarkan, mulut melafazkan, menyatakan, dan anggota badan dia itu akan melakukan. Ini makna iman. Sebab apa tu? Tak lengkap diri kita. Oleh itu tuan-tuan yang kasihkan, siapa yang kita merasa tuan-tuan dalam hati kita dah yakin dah, tetapi kata-kata kita belum lagi menyebutkan. You must complete yourself. Ini dalam banyak hal seperti itu. Itu tadi ya. Kalau kita faham makna iman itu, kita tak boleh separuh-separuh. Maka Islam tuan-tuan tak boleh ambil sebagian-sebagian. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'di. Ada kamu beriman dengan sebagian lalu kamu mengingkari sebagian.